Okey hari ni kita akan teruskan dengan topik 3.3 trapezium rule eh? trapezium rule kita teruskan dengan 3.3 trapezoidal rule okey ini adalah antara kaedah kita nak mencari integration dengan menggunakan trapezoidal rule okey kita okay, katakan uh, kita ada soalan kita nak mencari find the integration start from a to b function kita adalah fx respect to X Okay, kalau kita belajar sebelum ni kita akan integrate terus ok nah, tapi ada uh, beberapa function yang kita tak boleh integrate terus kita boleh menggunakan kaedah trapezoidal rule ni eh. jadi kalau kita lihat di segi nama dia trapezoidal rule ni maksud dia kita akan menggunakan kaedah mencari luas trapezium Okay, jadi kalau katakan kita ada graf yang biru ni kita ada graf yang biru ni katakan uh, saya labelkan ini adalah function dia adalah fx ok, ini kita punya graf dan kita mencari integration ni dengan cara kita akan pecahkan beberapa kawasan ni dengan menggunakan beberapa trapezium ya, yeah, trapezium yang pertama yang ni kemudian trapezium yang kedua sampai lah yang di hujung ni ok, lagi banyak trapezium dalam kawasan yang kita nak cari ni lagi tepat kita punya jawapan ok, ha, jadi kalau kita nak labelkan ni Uh, ini adalah bermula daripada X0. Ini yang pertama dia adalah X0. Kemudian yang kedua tu adalah X1, X2, X3. Kemudian yang terakhir adalah X4. Okay. Dan tinggi ni kita boleh labelkan dia sebagai uh, kita boleh labelkan Y0. Kemudian Y1, Y2, y sub 3 and y sub 4 ok kalau kita lihat uh, formula trapezium ni eh, kalau kita ada bentuk trapezium ok katakan yang ni bentuk trapezium bila kita nak mencari area kita mesti ambil uh, menggunakan ok katakan sini a b c ok kita akan buat 1 per 2 yang selari ni kita jumlahkan A tambah B kemudian kita akan darabkan dengan jarak di antara dua yang selari ini. so kita akan darabkan dengan C okay? ha, jadi untuk kaedah trapezoidal rule ni kita akan menggunakan formula hampir seperti yang ni lah ok dalam trapezoidal rule ni kita perlukan yang pertama kita perlukan ya, kita perlukan A A ni yang ni lah limit di dia A hingga B dan uh, kita lihat di sini kita ada h ni adalah lebar dia untuk di sini kalau kita nak menggunakan trapezoidal rule yang jarak antara dua selari ni kita gunakan h ha h ni yang nilah ni eh, lebar ini h okey ha, okey jadi kalau kita menggunakan trapezoidal rule yang pertama kita perlukan nilai h dulu okey nilai H. Okay, so H equals to B minus A over N. Okay. Di mana N ni adalah number of trapezium. Eh, okay, Kalau kita lihat ke sini, N ni adalah number of trapezium. Okay. Kalau di segi istilah ni, dia akan menggunakan, kadang-kadang soalan ni menggunakan subinterval. Subinterval. Interval. Interval eh okay, kadang-kadang soalan menggunakan strips. Okay. Ordinal maksud dia nombor yang ada tu kita akan ambil tolak 1. Jadi nilai n tu adalah kita mesti ambil tolak 1. Jadi kalau menggunakan ordinal, maka n tu adalah kita akan ambil ordinal yang diberi dalam soalan tu kita mesti tolak 1 untuk mendapatkan nilai n. Eh okay. jadi biasanya soalan dia akan menggunakan istilah sub interval ataupun strips ha, maka itu adalah n n ni adalah merujuk kepada number of trapezium lagi banyak n kita ni lagi banyak bilangan trapezium di bawah graf ni lagi tepat kita punya jawapan Okay. so kalau kita nak mencari uh, integration tadi so integration start from a to b fx dx so kita akan menggunakan formula uh, h over 2 eh sama seperti area of trapezium tapi kita akan gunakan h over 2 kemudian uh, kita akan gunakan okay, untuk yang awal dan akhir ni kita akan jumlahkan y not plus y sub 4 hai eh, maksud dia awal dan akhir ni kita akan jumlahkan Kemudian, untuk yang lain-lain tu, kita akan darab dengan 2. Maksudnya, Y1 tambah dengan Y2 tambah dengan Y3. Okey. Ha, ini konsep kita nak menggunakan tapezoda rule. Maksudnya, untuk nilai awal dan akhir. Okay? Untuk Y0, awal dan akhir kita jumlahkan. Okay? Kita jumlahkan terus. Okay? Kita jumlahkan. Kemudian, untuk yang selain daripada nilai-nilai yang awal dan hujung ni, kita akan darab dengan 2. So, kita jumlahkan Y1 tambah Y2 tambah Y3. Kita akan darabkan dengan 2. Okay. So, ini adalah formula asal dia. Tapi, kalau kita nak mudah, biasanya untuk kita menggunakan trapezoidal rule ni, kita akan menggunakan table. Okay. Formula asal dia macam ni lah. Tapi, lebih mudah kita menggunakan table. Okay. Kita lihat contoh. Okey contoh soalan nombor 8. Okey. Use trapezoidal rule to find an estimate of the following definite integrals giving your answer correct to 4 decimal places. Maksudnya so, jawapan kita mesti gunakan 4 decimal places. Jadi kalau soalan nak 4 decimal places, bila kita membuat pengiraan kita kena lebihkan satu. Okey. Jadi dalam pengiraan kita mesti gunakan 5 decimal places. Okey contoh eh. Kalau kita lihat di sini Uh, N kita ni adalah dia menggunakan perkataan ordinal eh. kalau ordinal jadi kita rujuk balik nota saya tadi kalau ordinal kita akan baca bukannya 4 kita akan baca 3 sebab kalau menggunakan ordinal kita kena tolak 1 untuk N okay? jadi kalau kita nak dapatkan nilai H dia so H ni adalah formula dia B tolak I ataupun nak senang kita ambil dia limit 4 tolak 1 perkan dengan tiga. Okay. Eh? Jadi, step yang pertama kita mencari nilai H itu berapa. H itu adalah lebar kita punya trapezium. H nya, formula dia adalah B minus A over N. Okay. Jadi, kalau kita gantikan, B dan E ini adalah limit. Atas dan bawah. So, kita dibuat by 3. Okay. So, daripada sini kita akan... dapat nilai dia adalah satu. So H tu adalah satu. Okay, H dia adalah satu. Okay, kemudian uh, step yang seterusnya kita akan bina uh, table. Eh. Kita akan bina table. Okay, kita akan buat table seperti yang ni. So kita akan pecah beberapa kolom. Okay, katakan ini adalah nilai x. Yang ini adalah function kita. Okay, katakan function kita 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 tu kita labelkan y sama dengan ln x over x. Okey, kita punya function kita. Okey, kemudian uh, yang pertama katakan saya start dengan x0 tu adalah limit yang pertama, 1. Kemudian kita akan gerakkan ke nilai yang berikutnya dengan menggunakan nilai h tadi. Nilai h sama dengan 1. So kita akan gunakan tambah 1. Setiap kali kita nak tukar nilai, kita tambah 1 dengan menggunakan H ni. So, kita akan dapat 2. Teruskan lagi. Kita akan dapat 3. Sampailah kita berhenti pada limit yang terakhir. Okey. Ha, jadi, kalau kita nak buat pengiraan, pastikan kita bermula daripada 1, berakhir pada 4. Berakhir pada 4. Bermula pada 1 sampai 4. Okey. Kalau katakan H kita 0.5, maka kita akan ambil satu, kemudian 1 kemudian 1.5 2, 2.5 sampai kita dapat Nilai yang terakhir itu adalah 4 okay, Itu untuk yang sebelah kiri Kemudian untuk yang sebelah kanan ni Kita pecah lagi dua kolom okay, Katakan saya pecah lagi Kepada dua kolom okay, Yang ni Yang ni pun sama okay, Katakan ni saya buat sini Okey, jadi yang pertama kita ambil nilai X ni 1 ganti dalam function kita ni. ini ha, kalau kita nak mudah ni kita masukkan dalam calculator. Kita gunakan ln alpha X over alpha X. Okay. So bila kita guna calculator kita akan gunakan calculation je. Masukkan nilai 1. So kita akan dapat nilai Y yang pertama adalah 0. Y yang pertama adalah 0. Kemudian kita ambil nilai yang terakhir pula. Gantikan dengan 4 pula. Jika kita ganti 4 kita akan dapat 0.34657. Okey. so ingat tadi eh kalau soalan nak for decimal places maka kita mesti dalam pengiraan kena lebihkan satu. Okey, lebihkan satu. So jadi 5 decimal places. 5 decimal places. Okey. Kemudian untuk kolom yang kedua ni kita ganti dengan nilai antara 1 dan 4 tadi. So yang yang pertama tu 2. So kita guna kalkulator, masukkan nilai 2 kat sini. Kita akan dapat 0.34657. Kemudian kita ganti nilai 3 pula, 0.36620 36620. Okay. Kemudian uh, kolom yang Pertama ni kita jumlahkan so kita akan dapat 0.34657. Kemudian yang kedua ni kita akan ambil 0.71277. E, okay, 77. Okey. Kemudian, Okey. Kemudian barulah kita jawab soalan. Eh? Kalau kita nak mencari nilai integration integration step from 1 to 4 ln x over x dx. Okay. Ha, so kita tengok balik formula. Kita akan gunakan h over 2. Okay. h kita adalah 1 over 2. Eh? Yang satu ni adalah h. Kemudian ha, kalau kita dah ada table kita ambil je nilai yang kita dah jumlah tadi ni. Kolom yang pertama kita salin 0.34657. Kemudian untuk kolom yang kedua, kita ambil nombor ni tapi kena dengan 2. 0.71277. Ok. So kita kira. Nilai kan. So kita akan dapat. Pastikan jawapan akhir kita mesti dalam bentuk 4 decimal places So 0.8861. Ini sebab kita nak jawab soalan dalam bentuk four decimal places. Okay, ha, ini contoh kalau kita nak mencari nilai integration by using trapezoidal rule. Okay, kita lihat contoh yang kedua. Okay, contoh yang kedua. Okay, jadi kalau kita nak jawab soalan, kita kena ingat kita mesti bermula daripada nilai n. Okay, kita lihat soalan. Kalau ordinal kita akan ambil tolak satu. Soalan A tadi. Tapi kalau sub interval, maka terus kita ambil n tu sebagai 4. Okey, ha, jadi step yang pertama kita kena kira dulu h. H ni formula dia adalah b tolak a per dengan n. Okey, kemudian kita akan ambil kalau kat sini 1 tolak 0 kemudian dibuat by 4. Okey. So kita akan dapat Uh, kita akan dapat okey sama ada 1/4 ataupun boleh ambil sebagai 0.25. Eh selalunya ambil di sama nombor lagi lagi mudah. Okey, kemudian uh, sama kalau kita nak buat pengiraan ni kita lebih mudah gunakan table. Nah, so kita buatlah table. So saya buat table macam tadi. Ya okay, kita pecah nilai x yang pertama. Okay, X yang pertama. Ini nilai X. Ini adalah nilai Y. Y itu adalah function soalan. 1 per square root of 1 plus square root of X. Okay. Ha, nah, yang ni kita ambil daripada yang dalam ni. Okey, kemudian kita mulakan nilai yang pertama x not. Okay, eh bermula pada 0. 0 ni sebab limit yang awal ni adalah 0. Kemudian kita akan bergerak ke X sub 1 dengan menggunakan nilai H3. Ha, so kalau kita gerakkan tambah dengan 0.25. So dapat 0.25. Kemudian teruskan lagi X2 dapat 0.5. Teruskan lagi X3 0.75. Kemudian X yang keempat adalah 1. Jadi pastikan kita bermula dengan 0 berakhir dengan 1. Macam inilah bermula dengan 0 berakhir dengan 1 ok kalau tak dapat nilai yang terakhir ni maka mungkin kita punya H tu salah ha, so kena check balik ok kemudian kita tambah sikit kolom kita pecah kepada 2 eh? Okay, kita pecah kepada 2 Okey, jadi yang pertama, ya ini equation ni kita masukkan dalam kalkulator kalau kita nak mudah okay. so kita ambil 1 over square root of 1 plus square root of alpha x kemudian tekan calculation masukkan nilai 0 mak maksud dia kolom yang pertama ni masukkan nilai awal dan akhir so kalau kita gantikan kita akan dapat nilai y itu 1 kemudian gantikan 1 dalam ni kita akan dapat nilai 0. kosong. Uh, tujuh kosong tujuh sebelas ok ha, yang ni kita ambil five decimal places sebab soalan nak four decimal places so lebihkan satu kemudian untuk yang kolam yang kedua ni kita ambil nilai yang di tengah ni X1 2 dan 3 ha, so kita masukkan kat sini kosong dua lima so jawapan dia adalah kosong lapan satu enam lima kosong Kemudian teruskan lagi kita akan dapat 0.76537 Kemudian nilai yang ketiga adalah 0.73205. Kemudian kita jumlahkan. Eh, jumlahkan jadi dapat 1.70711. Kemudian yang ini adalah 92. Okey, jadi yang terakhir ni kita akan gunakan kita gunakan 0 to 1 okey dx over square root of 1 plus square root of x. Okey, so kita gunakan formula. Formula kita adalah h over 2. Kemudian kita daripada table ni ambil bacaan yang pertama ni salin je Kemudian bacaan yang kedua kita ambil tapi kena harap dengan 2. 2.31392. Kemudian kita terus cari nilai dia dan tinggalkan jawapan dalam bentuk four decimal places. So lebih kurang 0.7919 ini untuk menggunakan four decimal places. Okay. Okey, seterusnya kita lihat soalan sembilan. Sama juga. Kita nak mengira nilai integration tetapi menggunakan trapezoidal rule. Okey. Jadi kalau kita lihat soalan ni, n kita dah ada. Jadi untuk di sini kita terus mencari nilai h. Okey, so kita kira je h adalah formula B tolak A dengan N. Okey, jadi kalau kita lihat kat sini uh, B B kita adalah pi over 2 Kemudian sasat to 0 Dibuat by N N dah diberi 4 Okay. Ha, uh, so kita boleh ambil nilai H tu adalah ha, uh, Pi per Ataupun kita boleh ambil Pi per 8 okay. Pi per 8 Ok Kemudian kita teruskan dengan kita teruskan dengan uh, table eh. Selanjutnya kita guna table. Okey, kita create table. Okey, jadi yang pertama ni nilai kalau di sini kita menggunakan theta eh. Ha, so ikut soalan theta. Okey, katakan function kita kita gunakan y equals to square root of cos theta. Okey, so theta yang pertama. Okay, jadi teta yang pertama kita gunakan teta 0 eh. Kita gunakan teta 0 bermula daripada 0. Okey, kemudian teruskan lagi. Ah, uh, ingat setiap kali pergerakan kita gunakan nilai pi per 8. So kita jumlahkan ni pi per 8. Kemudian kita gerak lagi. Kita gunakan tambah lagi pi per 8 so dapat pi per pi per 4. Kita okay, teruskan lagi kita akan dapat pi per 3 pi per 8 3 pi per 8 ok teruskan lagi kita akan berhenti pada pi per 2 pi per 2 ok so kita akan buat table macam ni ok so ini yes ok jadi kalau kita lihat soalan kita ni menggunakan trigonometri dan dia menggunakan pi. Jadi kalau kita nak guna kalkulator, pastikan kita mesti setkan kalkulator kita mesti gunakan mod dalam bentuk radian. Eh? Mesti gunakan mod dalam bentuk radian. Oh, tak salah. Okay? So kita masukkan dalam kalkulator ni square root of cos nak guna alpha x boleh. Ni eh? lebih mudah gunakan alpha x. G okay, alpha X. Kemudian, kita masukkan nilai 0. Okay? Kalau kita ganti 0, jadi permulaan ni kita ganti dulu untuk nilai awal dan akhir. So, yang pertama 1. Kalau kita ganti dengan pi per 2, kita akan dapat 0. Ok, kemudian kita ganti pula nilai yang di tengah pula. Ok, bila kita dah siapkan table ni, maka barulah kita jawab soalan. So, soalan kita, integrate start from 0 to pi over 2 kemudian square root of cos theta d theta ini kita punya soalan so equals to kita mulakan dengan h over 2 kemudian kita masukkan nilai yang pertama nilai 1 kemudian nilai yang kedua mesti dia darab dua. So 2 So, 2.42070 Ok Dan kita akan dapat jawapan hari kita adalah uh, 1.1470 eh? 1.1470 sebab kita nak mengikut soalan for decimal places soalan kita lihat soalan yang ke 10 sama juga kita akan mencari uh, nilai integration tetapi kita menggunakan trapezoidal rule Kemudian soalan menggunakan for sub intervals. Okey. Ha, jadi kalau kita lihat kat sini kita punya n kita adalah 4. Ha, kita ambil terus daripada 4. Kita akan tolak 1 kalau ordinal. Okey. Kemudian uh, step yang pertama kita akan gunakan cari nilai h. H itu adalah formula b dia b tolak a per n. Okey, sekarang kita punya b kita adalah pi per 4 subset to 0 and then divide by 4 ok so kita akan dapat H2 nilai dia adalah pi per 16 per 16 ok kemudian seterusnya kita akan create table yang pertama adalah X kemudian yang kedua adalah ok yang X Kemudian yang kedua adalah kita katakan label y equals to cos to the power of 4 x. Okey. Ah yang ini pun pastikan mesti menggunakan mode radian. Mode radian. Okey mode radian. So kita ganti nilai yang pertama. Ni okay. kita gerakkan nilai yang pertama x sub 0 bermula daripada 0. Maksud dia limit kita yang paling bawah ni adalah 0. Kemudian kita gerak dengan menggunakan nilai ni. Pi per 16. Okay, pi per 16. Jadi kita akan tambah dengan pi per 16. Kemudian kita gerak lagi. Tambah lagi pi per 16. So kita akan dapat pi per 8. Kita gerak lagi. Tambah lagi dengan pi per 8. Dapat 3 per 16. 3 per 16 pi. Okey, kita gerakkan lagi. Yang keempat Kita tambah lagi dengan pi per 16 So dapatlah pi per 4 Ok pi per 4 Kita akan berhenti Mesti berhenti pada pi per 4 Kalau tak tak dapat berhenti pada pi per 4 Kemungkinan besar kita punya H2 Salah Ok ha, so kena check balik pengeraan h So kita teruskan Okay, ini saya lengkapkan dulu table ni. Yes. Okey, sama juga bila kita jumpa soalan soalan kita ni dia menggunakan cos yang pertama trigonometri. Yang kedua dia ada pi, maka mesti guna mod radian. Okey. so kalau kita nak masukkan ke dalam kalkulator ni kena hati-hatilah kalau nak gunakan kalkulator ni kita akan guna kalkulator, kita buat kurungan. Kurungan cos x untuk kurungan kuasa 4 ha. Dalam kalkulator kita kena ambil Kurungan cos x tutup kurungan kuasa 4 Tapi dari segi penulisan Kuasa 4 itu adalah Berada di atas cos ya. Eh? Ini cara penulisan Dalam kalkulator mesti guna kurungan kuasa 4 okay, ha. Jadi kita guna kalkulator Kita masukkan eh, Kita buka kurungan Cos Tekan alpha x alfa x tutup balik kurungan kemudian tekan kuasa eh, kuasa 4 baru tekan calculation Okey, kita masukkan nilai yang pertama 0 so nilai yang pertama 0 kalau kita gantikan dapatlah nilai 1 kemudian ambil nilai yang di ujung pula ganti dengan pi per 4 ganti dengan pi per 4 Okey. So kita akan dapat nilai 0.25 0.25 Kemudian, baru kita teruskan dengan kolom yang kedua bermula daripada X sub 1. Okay, kita gantikan. Disebabkan soalan nak uh, dalam bentuk for decimal, for decimal places, maka dalam pengiraan lebihkan 1. Okay. So, kita tekan balik calculation, masukkan pi per 16. Okay, kemudian barulah kita jawab soalan. Okay. Soalan kita sebenarnya integrate 0 to pi over 4 cos to the power of 4x respect to x. Maka kita gunakan formula dia adalah h over 2. So pi over 16 divided by 2. Kemudian kita ambil kolom yang pertama 1.25. Kemudian bila kita ambil nilai kolom yang kedua pastikan darab 2. So 2.13183. Okay, dan kita cari nilai dia. Gunakan calculator, kita akan dapat 0.5413. Ini jawapan lagi dia. Untuk jawapan 4 di semua places. Okey, kita lihat soalan 11. Okey, soalan 11. Okey, sama juga. Use the trapezoidal rule with uniform. Maksudnya, Saragam eh. Dengan lebar dia adalah 0.4. Okay. Untuk soalan ni. Kita punya H kita dah diberi. 0.4 ni adalah lebar dia. So H adalah 0.4. Ha. So tak payah kira H dia. To estimate the area. Ha. Maksudnya kita nak mencari area. Kalau kita gunakan integration. Itu maksudnya kita mencari area. Okay. Ha. Jadi untuk soalan ni. Maksudnya kita. Uh, nak menjawab integration start from 2 minus x sin x uh, start from 1 sorry 0 to 2 ha, kita nak mencari nilai ni tapi dengan menggunakan trapezoidal rule ok so h dah ada terus kita buat table je yeah, jadi kalau kalau kita buat table dia menggunakan x so x yang pertama X. Kemudian kita buat table. Okey. Kemudian Y ni kita ambil dalam integration tu. Okey. Yang ini pun kita mesti setkan dalam calculator menggunakan mood radian. So yang pertama kita ambil X 0. Kita ambil yang pertama 0. Sebab limit yang paling bawah ni 0. Okey. Kemudian kita gerakkan dengan menggunakan h ni. So x sub 1 equals to 0.4. Teruskan lagi sampai kita berhenti pada nilai 2. Okay, so x sub 2 0.8. Okay, 0.8. Teruskan lagi x yang ketiga, tambah lagi 0.4. Jadi 1.2. Teruskan lagi. 1.6. Okey, teruskan lagi sampai lah kita berhenti pada sempadan yang terakhir. Kalau kita berhenti pada sempadan yang terakhir, maknanya betul lah kita punya nilai H kita. Okey, so saya sambung ni. Okey, dan kita pecah kepada dua kolom. Okey, jadi dalam kalkulator kita pastikan mesti gunakan mode setkan mode radian. Okey, kemudian masukkan in bracket 2 minus alpha x. Close bracket. Kemudian kita masukkan sine alpha x. Okay, tutup kurungan. Kemudian kita tekan di calculation. Masukkan nilai yang pertama. Nilai yang pertama 0. So kita akan dapat nilai 0. Yang terakhir. Gantikan dengan 2. 0 juga. Kemudian kita ganti nilai yang di tengah. Eh, pastikan soalan nak dalam bentuk oh, Soalan yang tak nyatakan dia nak berapa So kita boleh gunakan 4 di semua places Ataupun 5 di semua places okay, Katakan saya ambil lebih lah 5 di semua places 0.62307 Okey, kemudian barulah kita jawab soalan Soalan kita nak dapatkan integration Set from 0 to 2 function kita 2 minus x sin x dx ok equals to kita punya formula h over 2 h kita 0.4 divided by 2 ok kemudian uh, kolom yang pertama total dia 0 kemudian kolom yang kedua pastikan multiply by 2 2.62936 ok dan kita jumlahkan jawapan akhir kita adalah uh, 1.0517 ini kalau kita ambil jawapan for decimal places ok kita lihat soalan 12 ok by using the trapezoidal rule with 5 strips ok ha, ini maksud dia merujuk kepada ini adalah maklumat N ha, so N kita ambil dari 5 so yang pertama N tu 5 sign Kemudian soalan, soalan sekarang dia nak mencari volume. so kena hati-hatilah. Sebab kalau kita gunakan formula trapezoidal root terus, itu maksud dia kita mencari area. Okey. Ha, jadi nanti dalam formula pastikan kamu kena gunakan formula volume. Okey. Kemudian soalan yang sama dia menggunakan answer give your answer correct to four decimal places. Maksudnya di segi pinggiran lebihkan satu. Okey. Okey, jadi sekarang ni kalau kita refer balik formula volume ni kalau kita rotate about x axis, x axis, maka formula kita mesti gunakan pi integration ini mesti guna dx. Ini mesti guna dx, yang ini mesti guna y kuasa 2. Okey, ha, y kuasa 2. Ah, ha, so kita gunakan formula tu. Okey. Ok, jadi sekarang ni um, kita boleh gunakan table. Ok, kita boleh create table. Uh, kita kira dulu dia punya H dulu. Uh, kita punya nilai 1 hingga 5 eh. Kita punya nilai 1 hingga 5. 1 hingga 5. Ok, kita tentukan dulu dia punya H dia. H ni adalah B tolak A. So, 5 tolak 1, 4. So, 4 per. 4 per 5. Ok. So, kita ambil 5 tolak 1 per 5. So, kita akan dapat 4, 4 bahagi 5. Ok. So, 4 bahagi 5, Eh. 4 bahagi 5. So, dapatlah 0.8. Jadi, bila kita gunakan table, kita gerakkan mesti ambil nilai 0.8. So, kita akan buat table... Okey, yang ni table. Okey, kita akan guna table ni. Okey, yang pertama kita gunakan x. Yang kedua y kita ni, y kita ni, kita ambil yang integration tadi. Mesti gunakan y kuasa 2. So y kita adalah x x alone x kuasa 2. Okey. Yang pi ni nanti kita buat kemudian. Pi ni kita letak di luar. Kita fokuskan kepada function je. Kita mesti gunakan kuasa 2 sebab kita punya formula volume. Okay? Kalau nak cari area, kita hanya ambil Y je. Ha, ini yang kena hati-hati ni. Kalau volume, kita mesti ambil kuasa 2. Ha, sebab formula kita yang ni. Okay? Okay. Kemudian kita mulakan dengan isonaut. Bermula dengan nilai 1 sebab dimit bawah ni 1. Kemudian gerakkan. Tambah dengan 0.8. So 1.8. Tambah lagi 0.8 dapat 2.6. Tambah lagi 1.8. Okey 1.8. Eh okay, kita ambil 2.6 tambah 1.8. Kita dapat 4.4. Okey kita dapat 4.4. Uh, tambah lagi dengan 1.8 tambah 1.8 bukan tambah 1.8 tambah 0.8 dah terlebih saya 2.6 tambah 0.8 ok yang ini dapat 3.4 Okay. tambah 0.8 dapat 3. 3.4, 3.4, kemudian kita teruskan lagi tambah dengan 0.8, tambah 0.8, kita akan dapat 4.2. Okay, kita teruskan lagi sebab kita mesti berhenti pada nilai uh, 5. Tambah 0.8 dapat 5.0. Okey, ha, so, yang ni panjang sikit lah kerja ni. Okay. So, ni kita tambah sini. Okey, Kemudian kita bagi dua. Okey. Okey, kemudian nanti gunakan calculator kita pastikan mesti gunakan okey tadi mode radian kita tukar balik di okey so kita masukkan masukkan Uh, kurungan alpha x kemudian kita type je ln x alpha x untuk kurungan dan tekan kuasa 2 baru kita tekan calculation nilai yang pertama 1 ok so ini akan dapat 0 kemudian nilai yang terakhir masukkan 5 kita akan dapat 64 64 ok soalan nak for decimal places Okey, ha, ni sepatutnya banyak lah nombor ni So, tujuh, lima, tujuh. Okey, ha, ni sebab kemarin sangat nombor ni saya ambil empat je lah. So, tujuh, tiga. Okey, nak ambil lima pun boleh. Okey, kemudian kita tekan collision, masukkan nilai 1.8. Okey, kemudian barulah kita jawab soalan. Okey, soalan kita adalah nak cari volume So jangan lupa kita mesti ada pi kat depan ni. Dan function kita adalah a uh, x ln x kuasa 2 dx. Okey, so kita ambil h kita adalah 0.8 bahagi dengan 2. Kemudian kita ambil 64 7572 73 tambah dengan 2 kali 609329. Okey, kemudian kita jumlahkan. Okey, kita ambil dulu 60.9329 darab 2. Okey, tambah dengan 64.7573. Okey, kemudian darabkan dengan 0.4. Okey, ah so jawapan dia adalah 74.6 empat sembilan dua pi jangan lupa pi depan ni ada pi eh? pi ok inilah kita punya jawapan dalam bentuk five decimal places ok ataupun boleh juga jawapan dia adalah uh, kita boleh tukar kepada uh, jawapan volume adalah sama dengan dua tiga empat point lima dua Ha, ini jawapan yang lain lah kalau tak nak guna dalam pi. So, boleh berhenti pada 234.52. Soalan nak for decimal places. For decimal places. Maka saya kena lebih kan lah. So, 5175. Lima satu tujuh lima.